Usam. Okey, jom kita nak brushing hari ni. Okey, kita mula Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita brushing tangan dulu, tapak tangan. Okey. Masa kita brushing pula lengan. Okey. Brushing 1 2 3 4 5. Okey, belakang. 1 2 3 4 5. Okey. Tangan sebelah. 1 2 3 4 5. Okey, tapak tangan pula. 1 2 3 4 5. Okey. Lepas tu kita brushing kaki. 1 2 3 4 5. Okey, tapak kaki pula. 1 2 3 4 5. Bujurlah usap. Okey, kaki sebelah lagi. 1 2 3 4 5. Okey, tapak kaki pula. 1 2 3 4 5. Good job lah usap. Okey.